Assalamualaikum pakcik. Tahu halia 4 eh? Pakcik boleh bacakan tak nombor telefon kalau orang luar daripada Melaka nak datang rasa tahu kuah pakcik yang sedap ni? Boleh. Sebut je nombor telefon pakcik. Okey, 019 670 65 63. Okey. Nanti kalau dia orang luar Melaka lah, saya suka share sebab orang boleh, luar boleh, Melaka lah. Yang tak berniaga hari Jumaat. Hari Jumaat lah. Hari lain insyaAllah lah. Sebab pakcik lama cuti 2 bulan eh. Operate mata kan? Eh? Tapi dah operate dah. Alhamdulillah. Okey lah, seronok lah. Boleh sebab saya tunggu lama sangatnya pakcik tak buka kedai. Dia orang risau dia kata, kat mana nak beli dia kata. Nak kat mana nak beli yang produk. Orang Melayu buat kan. Dia sangat dapat kualiti yang orang Melayu buat. Chinese ramai je jual, tapi yang nak dapat macam style pakcik yang berasa halia tu kuat, halia dia sedap. Halia saya pakai halia betong. Halia betong Thailand. Dia boleh minum kat sini juga kan? Boleh makan dan minum kat sini jugalah. Ni pondok bau sapucat. Dia ada jual kuih pun ada. Tapi tu dah petang lah. Ini bekas saya. Saya nak letak bekas saya, saya nak letak. Saya suka beli. Boleh. Saya akan letak. Tak nak letak dalam plastik. Okay pakcik. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Jumpa lagi. Okay.